Okay, assalamualaikum. Hari ini kita buat tutorial lagu Kasihnya Laila Jimbara part intro dan solo. Okay, untuk intro dia kita mula dengan slide tali 4, kita slide ke fret ke 9 ya. Petik 2 kali. Ke fret 9 tali nombor 3. Petik dua kali juga. Lepas tu kita ada triplet eh. Petik tiga kali. Fret yang sama. Tali fret 9 tali 3 ni. Tujuh tali nombor 2. Lapan. Hammer 10. Pull off 8. Pull off 7. Dan 8. Lepas tu 8 3 kali. Slide ke 12. 12 kita hammer 13. Pull off balik 12 ke 10. Lepas 10 tadi kita hammer 12. Pull off 10, slide ke 8. Lepas tu 8 hammer 10 slide ke 7. Saya ulang balik. Tujuh kita hammer 8, pull off 7, 9 tali nombor 3. Lepas tu 9 slide ke 11 tali nombor 3. Dari awal. Lepas tu kita ke 10 tali nombor 2. Maafkan saya, masih di 11 tali nombor 3. Kita petik 3 kali. Baru ke 10 tali nombor 2. 10 kita hammer 12. Slide ke 8. Lepas tu 8 hammer 10. Slide ke 7 eh. Dari 7 tadi kita hammer 8, pull off 7 ke 9 tali nombor 3. 7 kembali ke 9. Pull off ke 7. 10 tali nombor 4. Kembali ke 7 tali nombor 3. Kita berhenti di 10 tali nombor 4. Saya mula dari 11 tadi ya. Eh. Perlahan. Lepas tu
9, tali nombor 3, slide ke 12. 9 tadi 3 kali ya. 12, hammer 14, pull off, pull off 12 tadi. Lepas tu kita slide ke 11. Dapat eh? Tadi 12, hammer 14, pull off 11. Lepas tu 11, hammer 12, pull off 11, slide pergi 9. Hammer 11, pull off 9, slide pergi 7. Lepas tu 7, 9. Petik sekali, lepas tu kita balon dia. Okey, kita mula dari awal perlahan. Kita akan ke solo. Okey, kita ke part solo. Kita mula dengan slide ke fret 10, tali nombor 4. Ada slide 7 tadi nombor 3, kita petik 3 3 3 eh. Sembilan, 7 tadi nombor 2, 8, 10, 12, hammer 13, pull off 12, pull off 10, ke 12. Saya ulang. Lepas tu dua belas, kita hammer 13, pull off 12, pull off 10, kita petik 12 dengan 13.
Lepas tu kita akan ke 12 tali nombor 1, 14, lepas tu 15. 15 tu kita pull off 14, pull off 12, 13 tali nombor 2, 14 tali nombor 1, pull off 12, 13 tali nombor 2, ke 12 tali nombor 1. Lepas tu kita rollkan jari tu ke 12 tali nombor 2. Kita habiskan part ni ke 12 tali nombor 2 ni. Saya ulang. Kita mula balik dari awal. Okey, lepas tu kita masuk ke, kita slide ke 13 tali nombor 2. Lepas tu kita petik 3 kali. 15 tali nombor 2, 12 tali nombor 1, 14, 15, 17, 19. 19 ni kita hammer 20. Pull off ke 19. Pull off ke 17. Dan kita habiskan dekat 19. Saya ulang. Kemudian kita petik 3 kali. Yang kali ketiga kita akan slide 19 ni kita petik 3 kali. Slide ke 17. 17 kita petik 3 kali, slide ke 15. 15 kita petik 3 kali, slide ke 14. Lepas tu 14 3 kali. 12 14, 15, 12. Saya ulang. Dapat. Lepas tu kita akan masuk fast lick. Kita mula dengan 8 tali nombor 1 12. Kembali ke 8.
12 tali nombor 2 8 kemudian kita ke 8 tali nombor 1 12 tali nombor 2 8 11 tali nombor 3 Lepas tu kita ke 12 tali nombor 2 8 11 tali nombor 3 9 Lepas tu kita ke 12 11 9 10 tali nombor 4 Lepas tu kita ke 11 tali nombor 3 9 10 tali nombor 4 9 tali nombor 4 kemudian kita ke 9 tali nombor 3 10 tali nombor 4 9 10 tali nombor 5 Lepas tu kita rollkan dia turun ke 10 tali nombor 4 9 10 tali nombor 5 9 10 balik Lepas tu kita akan slide tali nombor 3 fret nombor 7 ke 9 Itu saja untuk licks tu. Jadi saya akan main perlahan. Sekali lagi. Okey, tadi kita dah slide ke 9 tali nombor 3. Lepas tu kita petik 3 kali 10 tali nombor 4. 9 7 Lepas tu 9 hammer 10. Pull off 9 Pull off 7 Kita mati dekat 9 Maafkan saya Lepas tu kita akan masuk ke fast lick yang kedua. Okey, lick ni kita mulakan dengan 9 tali nombor 5. Kita pull off ke 7. Lepas tu kita ke 8 tali nombor 6. 7 kembali ke 8
7 tali nombor 5, 9, 10, 9 tali nombor 4, 9, lepas tu kita hammer 10, pull off 9, 10 tali nombor 5, 9, 10. Saya mula dari awal. Semula. Okey, lepas tu kita akan ke 9 tali nombor 3, 11, 12, pull off 11, pull off 9, 10 tali nombor 4, 9, 10, 9 tali nombor 3, 11, 12. Mula dari awal sampai ke 12 tali 3. Semula. Lepas tu kita akan ke 12 tali nombor 2, 13, 12 tali nombor 1, 14, 15, pull off 14, pull off 12, 13 tali nombor 2. Kemudian ke 14 tali nombor 1, pull off 12. Ke 13 tali nombor 2. Kita matikan dekat 12 tali nombor 1. Petik 2 kali. Semula perlahan. Mulakan balik licks tu. Semula. Itu saja untuk part solo. Jadi kita main perlahan dari awal.
beat. Ah, itu variation dia, kadang-kadang dia main macam tu. Okey, selamat belajar. Cuma satu tip saya nak bagi. Sewaktu kita belajar perlahan, kita berlatih perlahan, kita kena pastikan kita punya petik dan jari, susunan jari sama dengan cara kita nak main laju. Supaya nanti dia tak terbelit. Pasal kita nak laju, dia lebih kepada muscle memory. Jari ni dia ingat sendiri macam mana nak bergerak. Kalau kita dah biasa berlatih perlahan macam tu, kita main laju pun macam tu lah. Jadi bila kata kita pakai, kita pakai jari ni, kita slide. Waktu laju pun kita pakai macam ni. Jangan laju, kita tukar cara kita main. Dia nanti jari kita terabur. Jadi walaupun kita berlatih perlahan, kita kena rancang kita punya pergerakan jari, macam mana kita nak main untuk laju. Dan kita kecikkan pergerakan pick kita, supaya bila kita laju, jari itu dah biasa. Kita main macam tu. Jadi macam mana kita praktis, bila kita dah biasa jari tu, dia akan semakin laju, laju, laju. Yang penting kita main laju sama dengan kita main perlahan, susunan jari dan cara kita petik. Sekian saja, terima kasih. Assalamualaikum. InsyaAllah ada rezeki, kita akan jumpa lagi. Mungkin kita buat cover lagu lain. Rasa mungkin sama ada lagu BPR ataupun lagu SYJ. Kita tengok macam mana nanti. InsyaAllah. Okay, sekian saja. Kepada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum.